Salam sejahtera semua penonton Mr. Mat Channel, dan berikut merupakan antara berita penting untuk kali ini. Eskom keluar senarai terbaru, individu dikendaki. Kawasan keselamatan khas Pantai Timur Sabah Eskom hari ini mengeluarkan senarai terkini, individu dikendaki termasuk 5 suspek terbaru. Ia bagi membantu siasatan membabitkan kes-kes jenayah rentas sempadan dan KFR di Zon Selamat Timur Sabah S-Zone. Komander Eskom Deputi Komisioner Hamzah Ahmad berkata, susulan kejayaan Eskom menumpaskan sel kumpulan Abu Sayyaf ASG tahun lalu, ia membawa kepada maklumat terbaru aktiviti mereka. Katanya, seramai 20 individu warga asing yang mempunyai hubungan dengan ASG berada dalam senarai dikendaki pihak berkuasa. Seramai 5 individu baharu dimasukkan dalam senarai ini, iaitu Ahadin Hussein, Elam Sajirin alias Nasirin dan Ismurah Jirah yang disyaki berperanan sebagai keepers dan terlibat dalam kes penculikan di perairan Tambisan. Manakala individu keempat adalah Majid Said alias Ammah Patid yang juga ketua paling senior Daulah Islamiah DI Sulu Base dan berperanan sebagai komander ASG Sulu serta sub-leader yang bakal menggantikan Hatib Hachan Sawachan, katanya dalam kenyataan media yang dikeluarkan hari ini. Hamzah berkata individu dikendaki kelima ialah Muzrimar alias Mundi Sawachan yang juga anak saudara kepada Hatib Hachan Sawachan dan sub-leader dalam ASG. Katanya, suspek kelima ini dipercayai mempunyai kepakaran membuat bom serta perancang letupan bagi insiden di The Our Lady of Mount Carmel Cathedral Jolo pada 27 Januari 2020 dan insiden lain di Jolo, Filipina pada 24 Ogos 2020. Manakala 15 lagi suspek yang turut serta tersenarai dalam senarai individu dikendaki adalah sama dalam senarai dikeluarkan sebelum ini. Mereka dikenali sebagai Salib Mura, Al-Mujir Yadah bin Tato Kurino, Basarun Arok, Mujimar Sawachan alias Rasad, Marajan alias Manajan Asiri dan Jul Aksan. Selain itu, Abdul Rajan alias Halimau, Jul alias Jun Hassan, Barak Andok alias Alvin, Hamsan Pakan alias Black Cobra, Sabri Madrasul alias Sulip Jul, Haji Wahab alias Talib, Tampi alias Punju, Haipin, Mubin alias Apo Kuhambo dan Sangbas Parisko. Sementara itu, Hamzah berkata 5 individu yang dikendaki pada Jun 2021 tidak lagi berada dalam senarai berkenaan selepas ditembak mati dalam pertempuran dengan pasukan keselamatan Filipina di selatan negara itu. Mereka ialah Apo Mike alias Macan Sahid Juan, Raden Abu Long Sahirin, Jab Sawajan alias Musafar Sawajan dan Halipa, katanya. Sementara itu, Hamzah berkata, Eskom akan memperhebatkan operasi khas untuk menjejak anasir terbabit dan melancar operasi bersepadu laut dan darat bagi membanteras elemen tidak diingini di S-Zone. Katanya, ia juga bagi menghalang penceroboh daripada mengganggu keamanan dan keselamatan di kawasan ini. Sehubungan dengan itu, orang ramai yang mempunyai sebarang maklumat mengenai senarai individu dikendaki ini boleh menghubungi Pusat Operasi Eskom di talian 089-863-181. Maklumat juga boleh disalurkan melalui aplikasi WhatsApp di talian 011-633-11072. Terima kasih kerana menonton di Mr. Mat Channel dan jangan lupa untuk subscribe, like, tekan notifikasi button di bawah. Dan jangan lupa untuk tekan link-link affiliate Shopee jika anda berminat untuk melayari laman web Shopee. Dan jangan lupa untuk saksikan video-video terbaru daripada Mr. Mat Channel. Terima kasih kerana menonton.